السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وقال الحق تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أو, أو كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون وكذلك جعلنا في كل قرية أكابر مجرميها ليمكروا فيها وما يمكرون إلا بأنفسهم وما يشعرون وإذا جاءتهم آية قالوا لن نؤمن حتى نؤتى مثل ما أوتي رسل الله الله أعلم حيث يجعل رسالته Sesiapulah alladhina akan menghantar inda ke surga. Sesiapulah yang akan menghantar kita ke surga. Dan yang orang yang mati hatinya dengan kufur? Kemudian kami hidupkan dia semula dengan hidayah petunjuk. Dan kami jadikan baginya cahaya iman yang menerangi sehingga dapatlah ia membezakan antara yang benar dengan yang salah dan dapatlah ia berjalan dengan suluhan cahaya itu dalam masyarakat manusia. Adakah orang yang demikian keadaannya sama seperti yang tinggal tetap dalam gelap gelita kofo yang tidak dapat keluar sama sekali daripadanya? Demikianlah sebagaimana iman itu diperlihatkan keelokannya kepada orang-orang yang beriman. Diperlihatkan pula pada pandangan orang-orang yang kafir itu akan keelokan apa yang mereka telah lakukan dari perbuatan kufur dan segala jenis maksiat. Dan demikianlah kami adakan dalam tiap-tiap negeri orang-orang besar yang jahat. Dan mereka melakukan tipu daya di negeri itu. Padahal tiadalah mereka memperdayakan selain dari dirinya sendiri. Kerana merekalah yang akan menerima akibatnya yang buruk. Sedang mereka tidak akan menjerat tidak menyedarinya. Dan apabila datang kepada mereka suatu keterangan mereka berkata, kami tidak akan beriman sehingga kami juga diberi wahyu, sama seperti yang telah diberikan pada pesuruh-pesuruh Allah. Allah lebih mengetahui di mana dan pada siapakah yang sepatutnya diberikan jawatan rasul dan wahyu diberikannya. Orang-orang yang melakukan perbuatan yang salah itu akan ditimpa kehinaan di sisi Allah yang azab seksa yang amat berat disebabkan perbuatan kebudayaan yang mereka lakukan. Masih lagi kita berada dalam siri yang ke-21 dan penafsiran suratul anak anam Surah Al-An'am, surah yang ke-6. Pada juzuk yang ke-8. Bermula ayat 122 sehingga ayat 124. Kalau sebelum ini, kita telah menerangkan tentang hukum hakam yang berkait dengan sembelihan ataupun binatang yang halal dimakan. Sebagai satu contoh Bagaimana Islam mempunyai syariah yang sempurna sehingga dalam bahagian makan dan minum Manakala orang-orang kafir terus dalam kesesatan Sebagaimana mereka sesat dalam akidah Tidak menemui Tuhan yang sebenar Mereka tidak mempunyai peraturan hidup Hanya berdasarkan syahwat Hanya berdasarkan wasangka dan nafsu semata-mata Maka pada ayat yang berikut yang kita bacakan pada malam ini Bila Allah Ta'ala memberi perumpamaan Orang beriman dengan orang kafir ada pun orang beriman kata Allah awamankana Asalnya mereka ini mati. Maksud mati di sini tidak mendapat petunjuk. Dalam kegelapan, kesesatan. Fa lalu kami memberikan petunjuk kepadanya. Berhubung dengan ayat ini diriwayatkan daripada Ibn Abbas. Ayat ini turun kepada Umar Al-Khattab dan juga Abu Jahal. Dua figure ini telah didoakan oleh Nabi SAW. Supaya mereka menerima Islam. Nabi berdoa dengan bermaksud dengan maksudnya ya Allah muliakan Islam dengan salah satu daripada Umar. Ini kerana nama Umar Al-Khattab, Umar Al-Khattab, nama Abu Jahal ialah Amr bin Hisham. Maka Nabi mengharapkan salah seorang daripada keduanya memeluk Islam bagi menguatkan Islam. Maka Allah Taala memilih Umar Al-Khattab. Maka ayat ini turun kepada Umar Al-Khattab yang asalnya sesat. Hampir hendak membunuh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia telah memukul adiknya Fatimah binti Al-Khattab dan juga adik iponya Said bin Zaid radhiyallahu ta'ala anhu. Dan satu peristiwa bila dia cuba membunuh Nabi SAW dihalang oleh orang Islam. Sambil berkata, tidakkah kamu ketahui bahawa adikmu sendiri beriman? Dan Umar Khattab menghunuskan pedang menuju ke rumah adiknya Fatimah. Dan mendengar dia sedang membaca Al-Quran. Seketika dia mendengarnya, maka terlekat pada hatinya. Namun, kebenciannya masih lagi kuat. Sehingga dia menceroboh rumah. Lalu menampau adiknya, Fatimah. Dan menampau adik ipunya, Sa'id bin Zaid. Akhirnya bila melihat darah yang ada, yang bercucuran pada wajah adiknya dan adik ipunya, maka datang sifat simpati kasih. Belas kasihannya. Maka ditanya, apa yang kau baca tadi? Berikan kepada aku. Lalu kata, Fatimah tak boleh kamu kotor sehinggalah kamu menyucikan dirimu. Sehingga kamu ambil wuduk dulu, baru boleh. Tiba-tiba keluar daripada tempat sembunyi guru Quran mereka bernama Khabbab bin Arab. Maka Khabbab bin Arab berkata bergembiralah. Sesungguhnya Rasulullah pernah mendoakan keislamanmu. Maka Umar membaca surah Taha ayat satu hingga lima. Taha ma'anzanna al Quran alitashqa illa tazkiratan lima yaksha tanzilan mimman khalaqal ardi wassamawati al-ula ar-rahmanu alal al Al Tidaklah kami turunkan Al-Quran ini Untuk mencelakakan manusia Melainkan satu peringatan Kepada orang yang takutkan Allah Yang turun daripada Allah Yang menciptakan Langit dan bumi Dan apa yang berada di atasnya Dan Allah yang bersemayam Di atas arasyia Maka bila Umar tak baca Dia pun memeluk Islam Manakala Abu Jahal Walaupun dia tahu kebenaran Islam Kekal dia memiliki kekufuran. Kerana mereka, Abu Jahal berkata, kalau sekiranya aku masuk Islam, maka Bani Hashim dan Bani Abdul Muttalib mendapat semua kemuliaan. Maka apa yang tinggal kepada aku, hatta kenabian pun dia dapat. Ini berkait dengan bangga pada kabilah masing-masing. Maka Allah turunkan ayat ini bagi menjelaskan. nikmat. Awamankan namaita. Tidakkah kemuliaan orang yang asalnya dalam kesesatan? Fahyainahu. Allah menamakan, menggambarkan sesat itu macam mati. Ya benar, orang sesat itu sudah mati. Mati akalnya, mati hatinya, mati jiwanya. Mati petunjuknya. Kerana kalaupun dia hidup, tidak ada nilainya. Di sisi Allah SWT lah seperti mati. Tetapi bila Allah beri petunjuk, Fa Allah menghidupkannya. Yang ini dengan hidayahnya. Dengan petunjuknya. Wa ja'anna lahu nurah. Dan Allah menjadikan baginya cahaya yang syibi yang dia berjalan dengannya finnas pada kalangan manusia. Ya Allah Ta'ala turunkan petunjuk. Berikan Al-Quran kepadanya. Berikan kepadanya Nabi SAW. Menjadi petunjuk kepadanya. Maka dengannya dia berhidup. Dia hidup dengan manusia. Ini orang beriman hidup dengan petunjuk dalam kalangan manusia. Kamam mathaluhu fi zulman. Apakah sama seperti orang yang hidup dalam kegelapan? Laisa bi kharijin minha tak keluar-keluar. Yang -keluar. Abu Jahan. Tak keluar-keluar. Kalau kita membaca sirah. Betapa banyak orang-orang yang asalnya dalam kesesatan kemudian dapat petunjuk. Dan orang-orang yang punya segala sebab-sebab petunjuk tapi gagal mendapat manfaat petunjuk. Kita baca kisah bagaimana Hanzalah bin Abi Amir jallahu ta'ala anhu seorang sahabat Rasulullah. Ayahnya bernama Abu Amir Al-Fasik, Abu Amir si Fasik. Dia kerana dia memusuhi Nabi sallallahu alaihi wasallam membenci Nabi. Khususnya bila Rasulullah menang dalam perang dia punya benci. Maka dia lari ke Mekah. Di okay, Mekah, dia berkomplot dengan musyrik Mekah untuk menyerang Nabi SAW. Dan dia menyertai peperangan Uhud. Ketika, ma ketika mana, anaknya Hanzalah di sisi yang lain. Memeluk Islam, memperelokkan Islamnya. Berjuang dalam Islam, akhirnya gugur syahid dalam peperangan Uhud. Dan digelar sebagai Rasilul Malaikah yang dimandikan oleh malaikat. Sedangkan ayahnya pula bagi pihak orang kafir musyrik Mekah. Gali lubang untuk mem memerangkap orang Islam. Saya menyebabkan Musab bin Umair jatuh dalam lubang tersebut dan syahid. Yang bernama Abu Amir Al-Fasiq, ayah pada Hansalah. Ini dua figure berbeza, dua tokoh berbeza, atau dua orang yang berbeza. Satu Hansalah beriman pada Allah dan gugur syahid. Oleh kerana dia baru kahwin, dan dia tak sempat mandi wajib. Dia terus pergi perang. Sehingga bila dia gugur syahid, isinya datang memberitahu Rasulullah bahawa suaminya belum mandi wajib. Lalu kata Nabi SAW bahkan dia telah dimandikan oleh malaikat. Sebab itu digelar rasilun malaikat. Iaitu yang dimandikan oleh malaikat. Ya, contoh, satu yang asalnya sesat, kemudian dapat petunjuk. Kemudian berjalan dengan petunjuk, berjuang Islam sehingga gugur syahid. Satu lagi, Tu dan sesak Abu Amir terus membenci Islam sampai kemuncak dia membina masjid Dirar berpakat dengan Abdullah bin Ubay bin Salul. Dan dia pergi ke Syam, menetap di Syam, mengasuh Raja Syam untuk menyerang orang Islam. Tapi Raja Syam tak pedulikan dia. Sehingga dia mati dalam kena kufur di Syam. Dan kisah Abdullah bin Ubay bin Salul yang dalam kisah Satan, Munafik ini ketua Munafik di Mekah. Walaupun dia duduk belakang Nabi SAW, dengar Rasulullah ceramah, dengar Rasulullah kuliah. Sentiasa bercakap, bersembang Rasulullah, melihat wajah Nabi setiap hari. Tapi dia munafik. Tak terbuka hatinya bagi memeluk Islam dengan sebenar. Tapi dia seronok dengan kekufurannya dan sifat munafik. Sedangkan anaknya. Ketiga-tiga anaknya memeluk Islam dan memperelokkan Islamnya. Yang pertama ialah Abdullah bin Abdullah bin Ubay bin Salam yang pernah minta izin daripada Rasulullah untuk membunuh ayahnya kerana ayahnya munafik. Nabi tidak izinkan. Saya tidak dikatakan Nabi menyuruh anak membunuh ayah. Dan diikuti adiknya bernama Habibah bin Abdullah bin Ubay bin Salul juga beriman. Ia sahabiah yang baik yang bertakwa. Dan juga adiknya seorang lagi bernama Jamilah. Asalnya bernama Jusman. Ha? Tapi Nabi ubah nama dia Jamilah. Yang merupakan isteri kepada Hanzalah bin Abi Amir di Allah Ta'ala Anhu. Kita lihat, ini Abdullah bin Ubay bin Salul kafir. Tak boleh keluar daripada kekufurannya. Sedangkan ini, anaknya Abdullah oleh hidup keluarga kafir, Allah hidupkan dia sehingga mendapat petunjuk. Ini Habibah, anak perempuan pada ketua munafiki, memeluk Islam. Dengan sebenarnya, menjadi ahli ibadat yang baik. Dan ini Jamilah, yang menjadi isteri kepada Hanzalah binti Abi Amir. Dia Allah Ta'ala Anhu. Jadi ini contoh. Bukan banyak lagi. Yang ayahnya kafir, anaknya beriman. Seperti Al-Walid bin Mughirah. Al-Walid penentang Islam yang tegar. Dia amat membenci Islam. Tak suka pada Islam. Tapi anehnya, dalam kebenciannya kepada Islam, maka Allah Ta'ala jadikan anak-anaknya memeluk Islam. Walid bin Mughirah ni orang yang degi. Tapi anaknya Hisham bin Al-Walid Mamlu Islam. Diikuti dengan Al-Walid bin Al-Walid Mamlu Islam. Diikuti Khalid Al-Walid. Khalid pahlawan Islam terkenal. Khalid ini kira nak akhir kepada Al-Walid bin Murirah Mamlu Islam. Di, yang pertama Hisham. Kemudian Al-Walid. Kemudian pula Khalid Al-Walid. Ya Allah Ta'ala kata, apakah sama orang yang asalnya sesat lalu kami beri petunjuk, kami hidupkannya. Dia berjalan dengan cahaya petunjuk kami dia bergaul dengan manusia dengan orang yang terus berada dalam kegelapan dan tidak boleh keluar daripadanya kazalikazwiin lilkafirin ma kanu ya'man demikian Allah jadikan setiap orang akan seronok dengan pegangan dia tetapi sekalian manusia ni pertama Allah berikan akal yang kedua Allah berikan nafsu bila mana akal ini berfungsi dengan baik maka dia akan memilih yang terbaik kemudian dia akan mendiami tempat itu dengan baik tapi kalau akal itu dah sesak menyeleweng, dia akan memilih apa yang menjadi kecenderungan akal, kemudian nafsu akan terus mengekalkannya. Orang beriman dengan akal yang bijak. Mereka memilih menyembah Allah. Bertuhankan kepada Allah yang esa. Bernabikan Nabi Muhammad SAW. Kemudian hati mereka tenang di situ. Orang kafir pula. Mereka pilih kekufuran. Akhirnya nafsu syahwat mereka mengiyakan perbuatan itu. Sehingga mereka seronok dan kekufuran. Wa kadhalika ja'anna dan demikian kami jadikan fi kulli qaryatin di setiap negeri mujrimiha pemimpin-pemimpin besar yang jahat. Kata Allah jadikan satu sunnatullah. Pemimpin-pemimpin je mesti jahat. Jarang kita baca sejarah pemimpin-pemimpin baik. Kata Allah menama akabira. Pembesar-pembesar. Mujrimiha yang paling banyak buat jenayah. Sebab mereka gunakan kuasa. Mereka arahkan polis dan tentera. Mereka arahkan badan-badan tertentu Untuk merealisasikan kezaliman mereka Maka yang melawan Nabi-Nabi Dan Rasulullah -Rasul SAW sepanjang zaman Ialah orang-orang besar Yang disebut akal biram jirimi, Orang besar orang yang memerintah Jadi Ini sunatullah sebagai ujian pada orang beriman Bapak Allah jadikan negara-negara Islam ini Dijaga oleh golongan perompak Penyangak Kita tengok ada berpuluh buah negara Islam Tak ada satu pun berani Secara terbuka menolong Palestin, Menurut umat Islam melawan Yahudi laknatullah. Semua dia takut. Semua fikir undang-undang lah itulah. Ketika mana Yahudi tidak pernah fikir undang-undang membantai umat Islam, membunuh umat Islam. Kenapa umat Islam, negara umat Islam berdiam diri? Kerana pemimpinnya. Pemimpin-pemimpinnya di kalangan mujrim. Di penjenayah. Yang lebih mementingkan penduduk nasi dan hawa nafsu mereka. Kerana itu mereka takut. Dan sunnatullah Allah uji umat Islam ni mendapat pemimpin-pemimpin yang tidak perbuatan yang baik. Menggunakan kuasa sewenang-wenangnya. Tetapi kita pernah mendapat pemimpin yang adil. Tetapi tempoh-tempoh ini cuma sekejap dan sebentar. Namun Allah Ta'ala berjanji kesudahan umat Islam akan tetap ditakbir oleh orang-orang yang bertakwa kepada Allah Ta'ala. Maka ini janji Allah. Sebab Allah berfirman فَأَمَّا الزَّبَدُ فَيَذْهَبُ جُفَاءَ وَأَمَّا مَا يَنْفَعُ النَّاسِ فَيَمْكُسُ Adapun yang menjadi buih-buih akan berlalu pergi. Ada pun yang memberi manfaat pada manusia akan kekal dan menetap. Artinya akhirnya tuan-tuan, pemerintah yang jahat ini akan dikuburkan. Maka akan naik pemerintah yang adil. Kenapa? Kerana kalau sekiranya pemerintah adil naik dulu, orang jahat ini terus mempromosikan, memperkotak, katikkan hasil manusia kononnya, mereka ini bukan pemimpin baik. Tetapi bila Allah uji, mereka dia pemimpin. Ternyata mereka paling buruk sekali. Supaya rakyat sedar untuk memilih pemimpin yang beragama. tuan kita dah cuba semua pemimpin. Kita belum cuba pemimpin yang berpegang teguh dengan agama. Pemimpin yang kita kata pandai ekonomi, akhirnya collect ekonomi. Pemimpin kita kata garang, bijak berbeda tu, akhirnya collect rakyat. Setiap kali kita mengharapkan pemimpin dengan kebolehan-kebolehan duniawinya, kita tidak mendapat hasil sebagaimana kita nak. Kenapa? Kita hanya dapat memperisikan hasil bila pemimpin itu yang menjaga agama. Yang bukan menjual agama secara nama memperjuangkan agama. Maka inilah yang akan diberikan kemenangan. Sebab itu Allah menceritakan pertentangan antara dan bati di antara para pembesarnya dengan para rasul dan pejuang kebenaran. Yang kurufiyah untuk mereka melakukan tipu daya padanya. Dan mereka ni orang kaya. Mereka ada kuasa. Mereka buat macam-macam tipu daya. Untuk menyekat Islam dan umat Islam. Wa ma yamkuruna illa bi anfusim wa yashurun. Dan tidaklah mereka ini melakukan tipu daya. Melainkan mengenai keburukannya pada diri, diri mereka sendiri. Dan mereka tak rasa. Tetapi kalau kita lihat. Banyak manusia menggunakan segala takbir. Segala perancangan. Tapi mereka lupa perancangan Allah itu terbaik. Nabi Allah Yusuf cuba dibunuh oleh keluarganya. Tapi lihat Allah mengangkat Nabi Yusuf. Menjadi orang paling penting dan utama. Dan demikian juga kita lihat Fir'aun cuba membunuh setiap anak lelaki yang bakal meruntuhkan negaranya. Dan lihat bagaimana Nabi Musa tumbuh subuh dalam istananya. Yang akhirnya dia musuhnya. Yang tanpa disedarinya. Ya bagaimana kisah yang berlaku pada kaum-kaum yang terdahulu. Bila mana mereka ini melakukan tipu daya kepada Nabi-Nabi yang diutuskan. Akhirnya mengenai mereka sendiri. Kaum Nabi Nuh dibinasakan. kaum Ad, kaum Samud, dan semua kawan yang lain. Okay, ini peringatan. Jadi kesimpulannya Allah memberi perbandingan orang beriman sentiasa dalam petunjuk dan cahaya. Orang kafir terus dalam kegelapan dia tak boleh keluar. Ya Allah Ta'ala menjelaskan bahawa Allah menjadikan sunnatullah bahawa setiap negeri itu akan ada pada penjahat yang menghalang kebenaran. Maka Allah tetap akan memenangkan orang-orang Islam. Dan tipu pada daya mereka itu hanya mengenali diri, hanya mengenali ataupun mengenai diri mereka sendiri. Kemudian Allah tak menyebut sesuatu itu. Wa idha ja'atum ayatun qalu. Bila datang kepada mereka. Iaitu kepada penduduk Mekah. Ayatun. Ia yani hujah-hujah dan jawapan-jawapan yang mereka persoalkan. Qalu mereka tetap berdegil dan berkeras berkata. Lanu'mina kami tak akan beriman. Walau jelas ni betul ni. Hatta nukta mislama, mislama utia Rasulullah. Sehingga kami ni datang Jibril beri wahyu pada kami macam dia beri wahyu pada baginda sallallahu alaihi wasallam. Oh dia punya minta. Dia tak tahu rasul tu urusan Allah. Rasul tu bukan ikut dang nak berapa orang berapa orang. ini perintah Allah. Dan Nabi penutup Nabi akhir zaman. Allahu a'lamu haitsu yaj'al risalata. Allah lebih tahu bahawa risalah ke Nabi itu siapa yang layak. Hari ini turun. Bila mana Mughirah, Al-Walid bin Mughirah berkata. Kalau betul ada kenabian, aku lebih layak daripada Nabi Muhammad. Pertama sebab aku paling tua. Yang kedua aku banyak harta dan aku banyak anak. Ini kan Al-Walid bin Mughirah mempunyai lebih daripada 12 orang anak. Maka dia bangga. Dan dia melihat Rasulullah tak ada anak lelaki pun. Melainkan mati kecil. Maka dia berkata tengok Muhammad. Mana ada keturunan? Aku ada keturunan. Lalu Allah turunkan ayat. Inna syani'aka huwal abtab. Yang memusuhimu wahai Muhammad. Mereka lah akan terputus keturunannya keturunan Nabi SAW itu berkekalan sampai hari kiamat. Maka ini ialah kemuliaan baginda SAW. Sayusibu alladhina ajramu sararun inda Allah wa azabun syadid bimakan yang kurun, kata Allah. Akan menimpa orang-orang yang jahat itu. Dia panggil ajram, orang-orang yani yang melakukan jenayah-jenayah. Jenayah terbesar menolak Allah dan Rasulnya. Ini jenayah terbesar kalau kita dalam akta negara kita Jenayah paling terbesar lawan agung Ini kanun keseksaan mandatory Ikuti dengan membunuh Itu akta 302 Membunuh Ini akta paling tertinggi memerangi yang di Pertuan Agung Sebagaimana diaplikasikan kepada Kumpulan Maunah tahun 2000 Mereka dicas sebagai Melawan yang di Pertuan Agung Maka hukumannya berat Hukumannya penjara sepanjang hayat Yang ini 20 tahun ke atas dan sebagai mereka dihukum bunuh. Tiga orang yang dihukum bunuh. Kita baca. Kapten Jamaluddin Darus. Apa ni. Bekas komando buat 69. Bernama Muslim. Dan juga Muhammad Amin. Pemimpin Kumpulan Al-Ma'unah. Ketika ini dihukum bunuh. Gantung. Yang lain-lain dihukum penjara sepanjang hayat. Kenapa kesalahan memerangi agung? Kata ini enak paling tinggi yang pernah digunakan dalam undang-undang Malaysia. Sebenarnya yang paling tinggi ialah memerangi Allah dan Rasul. Ini jenayah paling tinggi sekali. Melayakkan seorang itu kekal dan meraka Bukan selama-lamanya. Yang tak dunia ni 20 tahun akhirnya keluar juga. Ini tuan-tuan sekalian dalam meraka selama-lamanya. Maka kata Allah Ta'ala akan menimpa orang-orang yang melakukan jenayah kesalahan. Syirik kepada Allah mempersekutukan Allah Ta'ala. Sagarun indallah Allah. Kata sagharun inda Allah memaksud kehinaan. Kata kekufuran ini, apa pun dia kehinaan. Sebab itu janganlah kita berbangga pun dengan orang kafir, dengan harta yang banyak, anak pinak, dengan pangkat jawatan. Tak ada. kekufuran itu kehinaan. Tak ada nilai dia di sisi Allah Ta'ala tak bayangkan dia mati macam mana. Semuanya tak beri manfaat kepada dia. Kemudian kata Allah. Wa'adhabun syadid. Bukan sekadar hina di dunia. Bukan azab yang perik. Bima kan yang kurun dengan apa yang telah mereka lakukan. Ayat ini, ayat 124, Allah Ta'ala menjelaskan. Urusan kenabian, urusan kerasulan ialah urusan Allah Ta'ala. Allah yang akan memilih siapa yang sesuai dan memikul beban dakwah ini. Bukannya boleh kata, aku lebih layak, aku lebih layak. Bahkan di sini, Allah Ta'ala menjelaskan siapa yang tidak beriman akan ditimpa dengan dua musibah. Yang pertama, sarar wa dhullun wa hawan yani hina yang kedua azabullah syadid fil akhirah azab Allah yang dahsyat di hari akhirat Mak maka ini peringatan maka bila kita lihat kembali ayat yang Allah Taala sebut turunkan daripada ayat 122 sampai 124 pertama Allah jelaskan perbandingan orang dapat hidayah seperti orang yang mati kena hidup dengan orang yang tak dapat hidayah seperti orang yang terus berada dalam kegelapan selama-lamanya kemudian Allah Taala menjelaskan kepada kita ayat yang kita bacakan tentang bagaimana setiap orang cenderung suka dengan apa yang menjadi kebiasaan mereka. Sebab itu kita kena biasa benda baik supaya kita rasa seronok dengan benda baik. Jangan biasa dengan benda jahat. Nanti terbiasa dengan benda jahat. Dan kemudian Allah menjelaskan bahawa setiap negeri itu memang ada penjahat-penjahatnya. Yang akan menjadi musuh seteru kepada para nabi-nabi dan para ulama. Namun setiap perancangan kejahatan mereka berbalik pada diri mereka sendiri. Kemudian Allah Ta'ala menjelaskan kepada kita. Tentang Golongan yang terus menolak-nolak kebenaran Nabi SAW sehingga mereka mengatakan bawakan Allah, bawakan malaikat, turunkan kitab. Dan ini pula mereka kata, dia kami mendapat wahyu macam Muhammad. Kami jauh lebih layak. Maka Allah menjawab, Allah yang memberi ini pada siapa yang dikendaki. Ini bukan jawatan yang dicita-cita. Ini bukan jawatan yang diinterview. Ini bukan jawatan boleh rasuah dengan harta dan anak pinang. Inilah pilihan Allah dan Allah mengetahui siapa yang baik. Kemudian Allah memberi peringatan bahawa orang-orang yang melawan perintah Allah. Tak kira dia pembesar ke, tak kira dia raja, tak kira siapa dia, ingat akan ditimpa dengan azab kehinaan di dunia dan azab yang pedih di hari akhirat kelak. Wallahu a'lam bissawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.